sekarang saya dengan orang rumah dah berada dekat kawasan Caah. On the way nak balik ke kampung. Nak tengok kawasan-kawasan yang terkesan selepas banjir ni lah. Nak tengok dulu. Ni sempang 4 traffic light Caah ni eh. Tengok habis semua barang-barang semua. Ni semua terkesan banjir ni semua ni, kawasan-kawasan ni. Memang terkesan banjir. Habis semua. Traffic light sempang 4 Caah. Nanti kita cuba masuk ke dalam, kita tengok. Kita pusing-pusing kejap Caah. Kita tengok macam mana keadaan belah dalam. Adakah seteruk? Sebab mula-mula kawasan Caah ni boleh dikatakan kawasan yang paling teruk terkesan banjir eh kawan-kawan. Kita cuba tengok dululah. Tengok. Oh memang teruk sampai kerusi eh kat luar. Oh penuh semua barang-barang perabot-perabot depan tu. Terabur habis semua. Allahu Akbar. Tengok. Allahu Akbar. Teruknya. Teruknya. Tengok. Ni semua kawasan yang boleh dikatakan memang boleh dikatakan separuh daripada rumah tenggelam air eh. Ini dah kira memang buang je lah ni. Semua ni. Memang buang je. Tak boleh nak pakai. Semua dah kena air. Perabot-perabotnya dah kembang semua. Memang Allahu Akbar. Bertabahlah ya semua-semua. Memang teruk. Memang teruk. Kita pusing dulu. Kita tengok-tengok. Kita pusing dulu kawasan Caah ni. Habis lah. Wow. Tengok. Tempat sampah dia longgokkan daripada sisa-sisa ni. Allahu Akbar. Bergunung. Bergunung. Bukan berbukit. Bergunung sampah dia longgokkan. Allahu Akbar. Banyaknya. Memang terkesan teruk lah. Sekitar Caah. Habis semua. Kita cuba pusing dulu. Masuk dekat Caah. Kita tengok. Kita pusing belah sini pula Caah lama ni. Dekat bahagian kawasan ni klinik kesihatan. Kawasan sini kita try masuk tengok. Ni area klinik kesihatan. Teruk lah depan tu lah semua. Klinik kesihatan Caah. Tengok berapa kuat arus ha? Sampai pagar pun boleh tombang. Memang teruk. Memang teruk. Dah berapa hari selepas banjir balai polis Caah. Balai polis Caah dia punya tu habis semua. Tengok ni pejabat pos. Pejabat pos Caah. Tengok. Okay, kita pusing Caah lama. Tengok daripada belakang pula. Tengok. Oh. Habis semua. Memang tak boleh pakai apa. Buang-buang ya semua. Tengok. Berapa tinggi air kalau sampai pagar tu semua penuh dengan sampah ni. Jadi maksudnya memang tinggilah air dekat kawasan pasar ni. Kan? Memang tak boleh nak buat apalah. Okeylah. Cukuplah sampai dekat sini video kawan. Kan? Melihat kawasan sekitar selepas banjir. Okey. Semoga kita semua yang terlibat-terlibat banjir lah berdoa supaya mereka semua tabah.
Ini semua dugaan, oke? Ingat, KFC bukan ayam goreng, tapi keren pergi jalan-jalan. Assalamualaikum.